السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة. وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ونصلي ونسلم على النبي على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد yang saya hormati saudara pelbagai rancangan sama hadir dan juga tuan-tuan saudara muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah saudara sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana di kesempatan pada kali ini sekali lagi kita dapat bersama-sama di ruang udara IKIM FM untuk kita meneruskan perbincangan kita saudara dalam surah Yusuf yang mana ianya merupakan yang mengandungi 111 ayat Surah ini saudara merupakan surah yang ke-12 dalam Al-Quran yang mana kita masih lagi berada pada mukaddimah perbincangan kita aa, tentang surah Yusuf ini antara lain sebab nuzul ataupun sebab turun surah aa, ini iaitu tentang aa, bagaimana ianya diturunkan aa, oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan aa, kepada para sahabat aa, tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyatakan nahnu naqusu alaikasasi iaitu Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang sebab kisah yang mana bila mana Allah Taala menurunkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membacanya kepada para sahabat terhadap apa yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepada para sahabat tersebut dan pelbagai pandangan juga yang disebut oleh para ulama tentang sebab nuzul ini antara riwayat-riwayat menyatakan juga bagaimana dikatakan bahawa sesungguhnya Yahudi itu mereka memohon atau meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Nabi menceritakan kepada mereka tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan Yakub dan juga Nabi Yakub dan juga anaknya dan juga yang berkaitan dengan Nabi Yusuf maka dengan sebab itu dikatakan itulah antara sebab diturunkan ayat dan dikatakan juga ada riwayat menyatakan bahawa sesungguhnya kufar Mekah yang meminta kerana golongan Yahudi yang menyatakan kepada golongan Kufar Makkah untuk meminta ataupun meminta pada Nabi SAW untuk menceritakan tentang perkara-perkara tersebut. Maka dengan sebab itu uh, dinyatakan ataupun uh, diturunkan ayat ini. Jadi ini antara pandangan-pandangan lah yang dikemukakan apapun saudara yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Surah Yusuf ini satu surah yang didatangkan sebagaimana kita sebut sebelum ini bahawa ia didatangkan dalam bentuk kisah yang untuk memberikan juga kekuatan kepada Nabi SAW supaya mengambil uh, kisah pengajaran daripada apa yang datang kepada Allah Subhanahu wa taala kisah-kisah itu untuk menjadi satu panduan kepada nabi dalam dakwah nabi dan juga kepada umat Islam keseluruhannya. saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian dan kita lihat juga saudara bagaimana dalam surah uh, Yusuf ini uh, dia ada satu keunikan tersendiri dalam surah Yusuf ini iaitu uh, surah Yusuf ini lebih menekankan kepada suka duka hidup seorang rasul dari masa kecil kemudian penderitaan kerana ini saudara-saudara yang belainan ibu dan ayah. Ah uh, sebab uh, mereka anak adik-beradik -adik itu yang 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 sebab belainan ibu. Ah uh, belainan ibu uh, yang ayah yang sama Nabi Yaqub. Lalu kadang-kadang timbul iri hati, dengki. Karena uh, mereka merasakan bahawa seolah olahnya Uh, Nabi Yakub alaihissalam sayang lebih kepada anak yang lain, sayang lebih kepada Nabi Yusuf alaihissalam sebagai contohnya, maka di situ datangnya kedengkian di kalangan mereka. Ini satu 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 uh, perkara yang yang memang berlaku di dalam kehidupan pada hari ini, kedengkian-kedengkian yang wujud di kalangan adik-beradik. Dan ini satu perkara juga yang boleh dijadikan pengajaran hari ini kalau kita lihat bukan nanti berlainan ayah, berlainan ibu, tapi kadang, -kadang seibu sebapa pun kedengkian itu berlaku dengan begitu dahsyat, terutama apabila melibatkan harta iaitu berlakunya pewarisan harta ataupun kita sebut sebagai harta pusaka faraid kadang ada yang tak puas hati ada yang sanggup sanggup yang berpatah arang, sanggup bergaduh, sanggup mengutuk kesatu rahim, semata-mata sumat kerana harta dan sebagainya. Ini kadang kedengkian-kedengkian yang wujud dan di sini kita lihat bagaimana Suri Yusuf ini akan menceritakan kepada kita sebagai muqaddimah kita nak lihat secara keseluruhan Suri Yusuf ini sebelum kita akan masuk satu persatu ayat-ayat yang berkaitan dengan Suri Yusuf ini kita lihat bagaimana itu antara yang disebut tentang bagaimana Nabi Yaakob lebih sayang kepadanya lalu timbul kedengkian sampai Nabi Yusuf dilemparkan akhirnya dimasukkan ke dalam ...telaga ataupun kita kena pergi buta lah. Sampai akhirnya Nabi Yusuf dijual sebagai seorang hamba. Dan uh, apabila uh, Nabi Yusuf mulai remaja... ...dirayu pula oleh wanita bangsawan yang cantik. Tetapi Alhamdulillah Nabi Yusuf selamat daripada rayuan itu. Kemudian uh, baginda dimasukkan ke dalam penjara. Dan duduk pula beberapa tahun merengkok di dalam penjara. Kemudian dipanggil pula untuk dijadikan wakil mutlak... ...pemimpin waktu itu raja dan kemudian pertemuan kembali dengan saudara-saudaranya dan berlaku perdamaian mereka dan pertemuan kembali dengan ayahnya yang telah buta mata pada ketika itu dan setelah berjumpa kembali mata ayahnya Nabi Yaakob kembali melihat dan mereka pula uh, berkumpul kembali di negeri Mesir itu antara kalau kita lihat secara keseluruhan uh, surah Yusuf ini yang menceritakan daripada awal sampai akhirnya yang mana istimewanya surah Yusuf ini juga dia dapat mengisahkan kepada kita bagaimana suka duka Nabi Yusuf AS sebagai rasul yang diutuskan oleh Allah SWT yang juga mengandungi hikmah yang besar bagi seluruh manusia mukmin untuk kita melihat bagaimana kehidupan kita bahawa manusia ini kehidupannya tidak mudah kita tengok bagaimana Nabi Yusuf AS yang bagaimana kehidupannya walaupun dia seorang Nabi daripada kecil diuji oleh Allah SWT yang begitu hebat dibuang hampir nak dibunuh tapi akhirnya dibuang dijual, dipenjarakan maka di situ kita sebagai orang yang beriman kita mengambil contoh daripada para amir alaihissalatu wassalam yang sabar mereka itu ia menguji ataupun dia mendidik kita dalam bersabar, tabah menghadapi kesulitan, kadang-kadang mengalir air mata, tetapi air mata itu tidak menghalang seseorang itu untuk terus sabar dan terus berada dalam keadaan yang diradai oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan saudara kita dapat saksikan juga betapa dalam kisah surah Nabi Yusuf ini seorang yang dihantar perasaan sejak kecil maknanya seorang yang sejak kecilnya dia memikul perasaan yang tidak tidak tenang tetapi tak pernah mengeluh tak tenang sebab banyak kedengkian-kedengkian yang dilakukan terhadapnya sejak kecil lagi tapi dia tidak pernah mengeluh kerana dia yakin akan kebenaran seketika dia dimasukkan ke penjara padahal dia tak bersalah dan dia dimasukkan ke penjara hanya kerana politik keamanan rumah tangga orang besar-besar sebagaimana disebut oleh Profesor Hamka dalam kitab Tafsir Beliau Al Al-Azhar beliau kata bahawa dia dimasukkan ke penjara kerana politik keamanan rumah tangga orang besar-besar yang cara sekarang dia kata sebagai nak jaga prestij nak jaga kedudukan dan betapa kemudian pula setelah raja menyuruh menjemputnya Nabi Yusuf tak mau keluar dari penjara itu padahal dia telah melengkuk bertahun-tahun sebelum raja menjelaskan bahawa dalam perkara itu dia tidak bersalah Maka kata Prof. Hamka, dia kata dalam kisah ini pun, ha, cantik ulasan Prof. Hamka, dia kata dalam cerita ini pun, kita lihat perjuangan ha, seseorang yang begitu hebat. Yang mana dia tetap mempertahankan kebenarannya. Ha, tak salah, nak menyara-menyara lah. Tetapi sebelum dibebaskan, mesti dibersihkan terlebih dahulu. Dan juga kata Prof. Hamka, dia kata dalam kisah ini pun kita lihat bagaimana perjuangan batin seorang tua kehilangan anak yang sangat dicintai. Payah menanah hati, sebab yang mengkhianati anak-anaknya itu ada anaknya pula maknanya antara adik-beradik -adik yang kianat ni anak sendiri ha jadi anak mengkhianati anak ha jadi itulah yang menyebabkan bertambah perik yang dirasakan sebagai seorang bapa yang mana anak-anaknya mengatakan nabi Yusuf telah mati diterkam segala segala buas ha, tetapi hatinya tetap menyatakan tidak maknanya dia sebagai seorang bapa dia dapat merasa itu tak betul dan tetapi dia mempunyai kesabaran yang sangat-sangat hebat maka akhirnya Allah Subhanahu wa taala mempertemukan uh, kembali. Jadi di sini itulah yang disebut sebagai ahsanul qasas, seindah-indah sebab baik kisah yang artinya uh, bukan bukan maknanya bila sebut ini sebab baik kisah nak mengurangi keindahan kisah-kisah yang lain tetapi nak menjadikan iktibar bagi manusia dalam perjuangan hidup sehingga mereka dapat berkata untuk menghilangkan segala keluhan jiwa jika perasaan itu datang menimpa sedangkan nabi pun pernah mengalami uh, nabi ni utusan Allah kasih Allah Ta'ala mengalami satu situasi yang lebih teruk maka di situ ianya memberi kekuatan kepada kita tetapi saudara yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian kita lihat uh, Prof. Hamka juga dia menyelar ataupun dia mengkritik dia kata apa dia kata Prof. Hamka sebut dalam tafsir Al-Azhar dia kata sayang sayang sekali sayang karena kisah Yusuf ini uh, orang dia tidak mengambil kisah Yusuf untuk diamalkan isinya tetapi dia hanya nak ambil berkatnya. Ataupun dia nak ambil sesuatu yang dengan tujuan-tujuan yang lain. Yang bukan tujuan Al-Quran. Yang kadang-kadang kata kata, kata, kata Prof. Hamka, dia kata kadang-kadang ia menjadi suatu hal yang lucu. Maka Prof. Hamka pun memberi contoh. Ha, contoh dia apa dia kata? Misalnya dia kata, Surah Yusuf disuruh baca dengan lagu yang merdu di bulan terang pada waktu seorang perempuan bunting tujuh bulan. Nah, ini mungkin berlaku perhamkan berada di Indonesia. Mungkin perkara ini berlaku di Indonesia. Saya tak pasti sama ada berlaku dalam masyarakat kita. Perkara seumpama ini. Tetapi kadang-kadang kepercayaan macam itu memang ada. Sebagaimana disebut oleh Prof. Hamka ini. Iaitu dia kata. Orang dia tak ambil pengajaran daripada surah Yusuf. Tetapi dia nak ambil benda-benda yang sampingan-sampingan. Contohnya inilah. Ketika mana bunting tujuh bulan waktu itu diminta baca surah Yusuf dengan lagu yang merdu pada waktu malam pula bulan yang terang. Katanya supaya anak yang dalam kandungan itu kalau lahir kelak akan cantik parasnya seperti Nabi Yusuf baik anak itu laki-laki ataupun perempuan. Ha, jadi maknanya nak anak cantik macam tu baca surah Yusuf. Dan ada pula yang menyuruh baca kepada seorang yang rindu pada seorang perempuan. Ha, kalau rindu pada seorang perempuan, baca surah ini supaya dengan berkat surah ini hati perempuan itu pun tertarik kepadanya. Maka di sinilah kata Prof Hamka dia kata demikianlah jadinya setelah umat meninggalkan isi Al-Quran umat meninggalkan isi Al-Quran lalu pindah kepada kulit Al-Quran dan dipergunakan dan dipersendah-sendahkan kepada yang bukan maksudnya sehingga agama kehilangan sinarnya dan tinggallah abunya agama hilang apinya tinggal abunya kehilangan santannya tinggal ampasnya la hawla wa la quwwata illa billah jadi itu sesuatu yang disebut oleh Uh, Perfaham Hamka satu kritikan juga yang memberi manfaat kepada kita untuk kita mengambil pengajaran. Maka dengan sebab itu, tersimpul dalam surah ini pengajaran yang dapat kita ambil perbandingan untuk mengukur diri kita sendiri sebagai seorang anak laki-laki yang cakap manis wajah menarik jauh daripada orang tua tidak ada orang lain yang tahu. Lalu digoda oleh seorang wanita cantik lagi bangsawan. Namun Alhamdulillah dia tidak jatuh ke perangkap tersebut. Di sini nampak pengaruh didikan orang tua. Serta cinta yang ditumpah ke orang tua itu kepada putranya. Di sini Nabi Yaakob AS sehingga walaupun dia telah jauh daripada mata ayahnya. Namun dia masih dapat memagar diri daripada kejauhan Tuhan. Itu yang sepatutnya diambil. Yang mana pendidikan yang diambil daripada kanak-kanak itu. Bukan sekadar kadang-kadang uh, pendidikan yang dilaksanakan hanya nak ambil berkat sahaja tapi pendidikan tidak dilaksanakan. Sebaliknya lihat bagaimana suasana Nabi Yusuf alaihissalam itu yang berada di mana sahaja berhadapan dengan pelbagai situasi keadaan fitnah-fitnah wanita dan berbagai lagi tetapi dia dapat Uh, bertahan dan dia juga dapat memastikan dia tidak terlibat dalam perkara-perkara dosa, bergelumang dengan dosa di kalangan orang pada waktu itu yang hidup mereka penuh dengan dosa, penuh dengan kemewahan, dia sanggup mem mempertahankan iman dia sampai dia merengkok bertahun-tahun dalam penjara dalam keadaan-keadaan yang pelbagai tetapi inilah sesuatu yang sangat-sangat di, boleh diambil pengajaran dari dua itibaran saudara yang dirahmati Allah taala sekalian maka dengan sebab itu bila seorang pada hari ini dididik dengan baik berada di luar negara berada di mana sahaja menghadapi situasi-situasi keadaan-keadaan yang membimbangkan yang menakutkan tetapi bila mana keimanan itu dapat dipaksikan ambil kisah Yusuf ini sebagai satu pengajaran dan insya-Allah pada waktu itu kekuatan akidah itu akan dapat menyelamatkan dia daripada terslewing ataupun terjerumus dalam perkara-perkara yang dilarang yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kata Prof Hamka selanjutnya dia kata bahawa cerita yang meninggalkan juga pengajaran penting dalam surah Yusuf ini ialah bagaimana teknik melakukan dakwah yaitu seketika dua orang pegawai istana bermimpi dalam penjara lalu keduanya meminta kepada Nabi Yusuf agar ditunjukkan takbir mimpi mereka tapi nabi Yusuf tidak segera memberitahukan takbir mimpi tapi di bawahnya terlebih dahulu kedua orang itu kedua orang itu kepada pegangan hidup yang betul akidah yang betul yaitu kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala kepada kekalnya hari akhirat kekuasaan Allah keesaan Allah selepas daripada itu barulah dinukilkan ataupun ditakbirkan mimpi yang diminta. Jadi betapa cantiknya bagaimana cara dakwah yang dilakukan oleh Nabi Yusuf AS yang juga boleh diambil pengajaran yang yang akan kita ambil pengajaran dari semasa ke semasa insyaAllah. Banyak saudara perbincangan kita insyaAllah kita akan pergi satu persatu tentang kisah Nabi Yusuf AS ni cuma yang saya nak beritahu bahawa itulah secara umumnya apa yang ada pada surah Yusuf ini yang akhirnya Yusuf dibebaskan dari penjara dan Nabi Yusuf AS mendapat satu jawatan penting dan ada lagi apa-apa perkara yang dibuat juga memberi satu kemakmuran dalam negara yang juga boleh jadikan pengajaran. InsyaAllah saudara sedikit pembincangan kita pada kali ini banyak lagi yang kita sambung yang akan kita bincangkan yang akan kita sambung pada seri akan datang untuk kali ini sekadar itu dulu aku ulqaulihada wa astagfirullahaladzim wa alaikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh